Salam sejahtera bersama saya DPM Minda Padan dalam berita pagi Sarawak edisi 13 Ogos. Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia ATM di Kapit dijangka menamatkan operasinya pada Isnin depan. Menurut Komander Hospital Medan ATM Kapit, Major Dr. Vinod Kumar Marugaran, hospital itu telah memberikan rawatan kepada seramai 164 orang pesakit sejak ia beroperasi pada 10 Mei lepas. Major Dr. Vinod Kumar Marogaran juga memberitahu pesakit terakhir yang dirawat telah dibenarkan keluar pada 3 Ogos lepas. Beliau berkata Hospital Medan ATM Kapit telah mencapai objektif penubuhannya iaitu membantu Hospital Kapit dalam memberi rawatan kepada pesakit bukan kes COVID-19 sejak bahagian berkenaan menghadapi lonjakan kes secara drastik pada Mei lalu. Major Dr. Vinod Kumar menyatakan dan demikian kepada pegawai penerangan Jabatan Penerangan Daerah Kapit, Muhammad Saufi Omar ketika menyantuni petugas hospital itu bersempena program pengimarahan Pusat Maklumat Rakyat di Kapit. Individu yang mengalami gejala seperti demam, batuk, sakit tekak, sukar bernafas atau mengalami kelesuan perlu mendapatkan saringan dan rawatan di fasiliti kesihatan terdekat. Pengarah Kesihatan Negeri Dato Dr. Muhammad Sapian Mohamad berkata, langkah ini perlu diambil berat berikutan bilangan kes harian semalam iaitu 1,216 kes baru sekaligus merupakan rekod tertinggi pernah dilaporkan oleh Sarawak sejak wabak bermula pada Mac 2020. Dato' Dr. Muhammad Safian dalam kenyataan media memaklumkan punca peningkatan perebakan kes boleh dikaitkan dengan beberapa faktor termasuk aktiviti berkumpul secara sosial dan keluarga majlis sambutan hari jadi atau perpisahan majlis pengumuman dan tahlil selain aktiviti sukan berkumpulan bermesyuarat secara fizikal serta jangkitan di tempat kerja yang tidak mematuhi prosedur operasi standard SOP Selain itu katanya terdapat juga majikan yang masih enggan membenarkan pekerja menjalani saringan atau bekerja dari rumah apabila mempunyai gejala sehingga tercetusnya kluster di tempat kerja. Pada masa sama, Datuk Dr. Muhammad Safian mengingatkan sekiranya seseorang individu terdedah kepada kenalan yang dikesan positif COVID-19 dalam tempoh 14 hari lepas, individu berkenaan dinasihat supaya dapat saringan di fasiliti kesihatan terdekat sekiranya diarah untuk kuarantin di rumah. Orang ramai diminta bekerjasama agar tidak sekali-kali meninggalkan rumah atau berhubung rapat dengan ahli keluarga atau rakan lain yang tinggal serumah. Semasa dalam tempoh kuarantin di rumah, jika gejala bertambah teruk, segera menghubungi 999 atau hospital terdekat untuk bantuan. Jumlah kumulatif kes COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 84,603 selepas 1,216 kes baru direkodkan semalam. Menerusi kenyataan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, daripada jumlah kes baru semalam, sebanyak 197 kes adalah bergejala, manakala 1,019 kes tidak bergejala. Daerah Kuching mencatatkan kes tertinggi dengan 618 kes diikuti dengan serian 223 kes, bau 116 kes, semarahan 77 kes, manakala betung 32 kes. JPBN juga memaklumkan dua kes kematian semalam direkodkan di Kuching dan Serian membabitkan mangsa berumur 50 tahun dan 69 tahun. Ia menjadikan jumlah kes kematian akibat jangkitan COVID-19 meningkat kepada 477 kes. Dalam pada itu, tiga kluster baru turut diisytiharkan semalam iaitu kluster Bandar Real di Semarahan dan kluster Lubuk Bukut di Mukah yang membabitkan tempat kerja dan kluster Kampung Bungi 2 di Betong Kluster Komuniti. Ini menjadikan sebanyak 96 kluster masih aktif di negeri ini selepas dua kluster iaitu kluster Sungai Entajum di Tatau dan kluster Pagar Serian di Serian ditamatkan. JBBN juga memaklumkan bahawa 13 lokaliti dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD dengan tiga di Kuching dan Bintulu manakala satu lokaliti masing-masing di Tatau, Meradong, Betong, Bau, Simunjan, Semarahan dan Muka. Sementara sembilan lokaliti ditamatkan PKPD iaitu tiga lokaliti di Beluru dan satu lokaliti masing-masing di Sarikek, Kabong, Kuching, Sri Aman, Tatau dan Semarahan. Enam cek berjumlah RM127,000 peruntukan daripada Kerajaan Sarawak diserahkan kepada empat buah rumah panjang, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan sebuah gereja di kawasan Tubau. Ahli Parlimen Hulu Rajang Dato Wilson Ugak Kumbong berkata, melalui peruntukan yang disalurkan Kerajaan Negeri itu, beliau berharap ia dapat menampung peruntukan sedia ada yang diterima melalui Kerajaan Persekutuan. Datuk Wilson dalam usahapannya memaklumkan empat buah rumah panjang yang menerima peruntukan tersebut adalah rumah Wan Usin, rumah Naga, rumah ala Lasah dan rumah rentap yang musnah dalam kebakaran pada Jun lalu. Selain itu, Maksak Bin Tulu turut menerima peruntukan menerusi Pusat Hikmat Parlimen Hulu Rajang. Peruntukan yang diberi oleh State kepada kita adalah selepas sedikit ah uh, kiranya untuk menyenangkan kita dan memberikan kesamarataan. Mm hmm. Federal sikit, state sikit untuk beri kesamarataan kepada seluruh tiga DUN kita. Mm hmm. Ini menyenangkan dan juga uh, untuk mengawal setia pembangunan, pembangunan di luar bandar seperti di kuasa Parlimen. Sementara itu Gereja BEM Long Senap Ulu Tatau turut menerima peruntukan daripada Unit Hal Ehwal Agama Agama Lain UniFor berjumlah RM60,000. Dalam pada itu, Ketua Kaum Long Senap Tiup Belarik bersyukur dengan peruntukan yang disalurkan oleh pihak Unifor. Ah ya, seperti mana bantuan yang kami terima petang ini memang dapat membantu kami lah sebagai ah, apa ahli gereja di kampung Senap. Ah, kami akan menggunakan ini dengan sebaiknya lah. Parlimen Hulu Rejang mempunyai keluasan 31,000 km persegi dan mempunyai tiga buah kawasan Dewan Undangan Negeri Dun iaitu Dun Murum, Belaga dan Balih. Buah rambutan anak sekolah keluaran kampung Nyelam di Sri Aman antara produk pertanian yang diakui berkualiti dan telah mendapat pensijilan MyCap. Oleh itu, para pesertanya sangat berharap akan mendapat harga belian yang lebih baik pada musim kali ini dengan tuayan hasil dijangka pada penghujung tahun nanti. Ketua projek Bright Kitchen ketika ditemui RTM pada majlis ringkas menandatangani perjanjian jual beli rambutan anak sekolah di Kampung Nyelam memberitahu harapan itu berdasarkan jangkaan mereka mampu mengeluarkan sekitar 60 tan buah segar dengan keupayaan mengekalkan kualiti buah. Beliau juga berharap Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA dapat memberi harga belian yang lebih baik agar dapat meningkatkan pendapatan mereka. Orang jadi kami berharap pihak FAMA, Ladang Untrek memberi harga tinggi lah harapan kami tahun dulu lah. Dia orang beli tiga setengah kami nah, kami mau minta ujung tahun ini sebab tiada pesanan. Kami harap antara 4 hingga 5 1 kg. Jabatan Pertanian telah mengangkat projek uh, rambutan dan sekolah ini di bawah projek KFA Jabatan lah. Di mana ini telah membantu mereka meningkatkan hasil melalui satu jalan ladang, jalan ladang. Di, mereka juga diajar mengenai cara penjagaan, penjagaan rambutan dan juga cara pembajaan dan juga amalan pertanian yang baik untuk mengekalkan, meningkatkan kualiti dan meningkatkan hasil rambutan anak sekolah. Rambutan anak sekolah Kampung Nyelam juga dalam usaha untuk mendapat pensijilan produk Malaysia Base. Sebelum ini, ia pernah menembusi pasaran luar negara seperti Eropah dan Timur Tengah. Keseluruhan peserta projek seramai 12 orang dengan keluasan kira-kira 16 hektar. Pembinaan pencawang baharu di Kanawit untuk dihubungkan ke grid elektrik utama negeri bagi mengukuhkan rangkaian pengagihan bekalan tenaga elektrik di kawasan itu di samping meningkatkan kebolehpercayaan bekalan kini telah hampir siap pelaksanaannya. Syarikat Utility Sarawak Energy Berhad dalam kenyataan berkata sebelum operasi pencawang baharu dimulakan kerja-kerja penyambungan saluran transmisi dari talian kemantan Song Kapit dari grid elektrik Memerlukan penutupan satu talian yang dijadualkan bermula esok sehingga 21 Ogos. Sarawak Energy berkata bekalan elektrik serta talian tetap Telekom Malaysia dan perkhidmatan Unify Mobile dijangka tidak terjejas sepanjang tempoh pelaksanaan kerja-kerja sambungan itu. Sementara perkhidmatan oleh penyedia telekomunikasi negeri Sakofa bagi kawasan Kapit dan Song akan terganggu kira-kira 8 jam pada ahad ini. Katanya ketika ini bekalan elektrik di Kanawit dan kawasan sekitarnya dibekalkan melalui dua liter talian bekalan dari pencawang lapangan terbang Sibu menjadikan saluran bekalan yang panjang ini mudah terdedah terhadap gangguan dan kerosakan. Kenyataan itu juga memaklumkan pencawang Kanawit yang dibayai di bawah projek rakyat Sarawak adalah salah satu projek utama bagi meningkatkan liputan elektrik luar bandar di bawah skim elektrik luar bandar dan memenuhi permintaan untuk daerah Kanawit pencawang RM54 juta ringgit yang baharu itu juga akan berfungsi sebagai suntikan baharu yang akan meningkatkan jaringan bekalan tenaga elektrik untuk kanawit serta kawasan luar bandar di sekitarnya dan semua persiapan yang diperlukan telah dilakukan untuk memastikan kerja-kerja siap dengan selamat dalam masa sesingkat mungkin. Sekian berita pagi Sarawak. Terus patuhi SOP bersama kita lindungi diri. Saya Debbie Mendapan, salam hormat.